got that smile that only heaven can make. I pray to God every day that you keep that smile. Yeah. You are my dream. There's not a thing I won't do. I'll give my life up for you. You are my dream. And baby, everything that I have is yours. You will never go cold or hungry. I'll be there when you're insecure. Let you know that you always love me, girl. 'Cause you are the only thing that I got right. Jangan.
smile that only heaven can make. I pray to God every day to keep you forever. Kena ni 6 tahun lepas lah. Dan dia tiba-tiba masa saya pergi klinik. Mula saya pergi klinik and then saya jumpa dia. Kat dia saya ikhlas nak kenal dia. Saya minta nombor telefon dia 2 kali. 2 kali ke 3 kali. Dia mula tak bagi. Saya datang lagi. Dan dia bagi nombor telefon. Dia bagi nombor telefon pun nombor telefon yang salah. Tapi ujung dia macam 969, sepatutnya 999 macam tu lah. Daripada salah nombor, dia syarik-syarik juga. Tergerak hati, nak adjust. Sampai dapat nombor telefon Hani. Ha, and then dari situ kenal-kenal-kenal sampai college. Saya jumpa dia, saya bagi dia coklat. Lepas tu, coklat dia bagi kawan dia. Mana dia takut macam saya ni apa biasa lah kan. Ha, okay. Okay. Satu college dan satu tempat kerja dan akhirnya kahwin. Dia seorang yang baik, menyayang dan pandai jaga saya dan pandai mengerti saya. Satu lagi dia paling, dia kuat mengajuk. Memang mengajuk tapi dia periang. Dia sangat yang caring. Dia memang hormat orang tua. Mak Abah Hani yang tanggungjawab. Bagi Hani dia sangat okey lah. Boleh jadi suami yang baik. Mama, Papa harap Mama akan jadi isteri yang baik dunia dan akhirat. Dan sanggup besar payah dengan Papa di mana juga dia berada. Pa, Ma harap Pa boleh jaga Ma macam mana Pa jaga Mak Ayah Papa. Ma harap Pa boleh jadi suami yang baik kepada Ma dan menantu yang baik kepada Mak Ma. I love you so much. I love you dunia sampai akhirat. Sayang family Mama, sayang family Papa.